Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Berita khas pada hari ini melaporkan kes rasuah dalam institusi polis merupakan satu ancaman terhadap kedaulatan negara. Isu ini kian membimbangkan dan memberi kesan terbesar terhadap integriti serta keselamatan negara. Saya Nurhanis Izati binti Norman selaku penyampai utama bagi laporan ini turut bersama saya ialah dua rakan seperjuangan yang turut memainkan peranan penting dalam menyediakan laporan ini iaitu Hanis Adalia binti Muhammad Zawawi dan Nur Aliyah Atira binti Manzin. Kami bertiga telah bekerjasama rapat dalam menghasilkan laporan ini dengan penuh komitmen dan ketelitian. Dengan itu, marilah kita bersama-sama meneliti dan memahami isu ini dengan lebih mendalam. Tertuduh yang merupakan seorang anggota polis berpangkat korporal, Azrul Halil berusia 37 tahun telah menerima suapan di sebuah restoran yang terletak di Taman Prima Sri Gombak, Batu Cave. Kejadian tersebut berlaku pada 7 Februari 2022 di mana tertuduh didakwa telah menerima wang tunai berjumlah RM16,000 daripada seorang individu bagi menutup kes siasatan jenayah komersial yang sedang dijalankan. Perbuatan rasuah oleh tertuduh didorong oleh beberapa faktor utama Antaranya ialah kepentingan peribadi Apabila tertuduh menerima wang tunai bagi tujuan menutup siasatan jenayah komersial yang sedang dijalankan Ini jelas menunjukkan dorongan kewangan merupakan motif utama Selain itu, tertuduh turut melakukan penyalahgunaan kuasa dengan memanfaatkan kedudukannya sebagai anggota polis untuk tujuan yang bertentangan dengan tanggungjawab dan profesional. Faktor masalah peribadi seperti tanggungan keluarga juga dilihat berkemungkinan menyumbang kepada tindakan ini. Kesemua motif ini mencerminkan kegagalan dalam aspek integriti dan etika perkhidmatan sebagai seorang anggota polis pada 7 Februari 2022, Corporal Azrul Halil menerima RM16,000 daripada seorang individu yang disiasat oleh unit jenayah komersial IPD Gombak bertempat di sebuah restoran di Taman Prima Sri Gombak tujuannya adalah untuk menggugurkan siasatan secara tidak sah Kes disiasat oleh SPRM dari tahun 2022 hingga 2023 tertuduh digantung tugas dan hanya menerima separuh daripada gajinya. Pertuduhan difailkan mengikut Seksyen 16 kurungan A kurungan B Akta XPRM 2009. Pada tahun 2023 sehingga 2024, perbicaraan berlangsung di Mahkamah Seksyen Shah Alam Pat dan Tertuduh didapati bersalah melampaui keraguan munasabah atas kesalahan, rasuah dan penyalahgunaan kuasa. Pada 27 November 2024, tertuduh telah dijatuhi hukuman penjara selama 3 tahun dan denda RM sebanyak RM80,000 dengan tambahan 1 tahun penjara sekiranya gagal membayar denda. Hakim menyifatkan perbuatan tersebut sebagai satu pengkhianatan amanah terhadap pasukan polis di Raja Malaysia. Kesalahan rasuah yang dilakukan oleh Corporal Azrul Halil adalah tertaluk di bawah Akta Suruh Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 Akta 694 Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 16 kurungan A kurungan B yang memperuntukkan bahawa mana-mana pegawai badan awam yang secara jelas meminta rasuah menerima atau bersetuju untuk menerima suapan sebagai dorongan ataupun sebagai upah bagi melakukan atau tidak melakukan sesuatu tindakan adalah satu kesalahan jenayah yang sangat berat. Bagi sabitan kesalahan tersebut, Seksyen 24 kurungan 1 memperuntukkan hukuman yang boleh dikenakan iaitu penjara tidak melebihi 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda jumlah suapan ataupun sebanyak RM10,000 mengikut mana-mana yang lebih tinggi. Kes salah laku yang melibatkan seorang anggota polis berpangkat korporat sekali lagi menarik perhatian masyarakat dan mencetuskan perbincangan hangat berhubung isu integriti dalam institusi penguatkuasaan negara. Dalam perkembangan terkini, Mahkamah Seksyen Shah Alam telah menjatuhkan hukuman terhadap Korporal Azrul Khalil yang dilapati bersalah menerima suapan berjumlah RM16,000 daripada seorang individu yang mempunyai kaitan dengan kes jenayah komersial. Apa yang menjadi tanda tanya dalam kalangan orang ramai ialah mengapa tindakan hanya diambil selepas hampir 2 tahun sejak kejadian tersebut berlaku. Persoalan ini menimbulkan pelbagai reaksi lebih-lebih lagi apabila kes melibatkan anggota penguat kuasa. Individu yang seharusnya menjadi tonggak kepada undang-undang bukan pelanggarnya. Bagi menjawab persoalan ini, beberapa faktor penting perlu difahami oleh masyarakat umum. Pertama sekali, pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia iaitu RM bertanggungjawab menjalankan siasatan secara menyeluruh dan rapi dalam kes berkaitan rasuah, proses siasatan bukan sahaja melibatkan pengumpulan dokumen dan bukti tetapi juga perlu melalui pelbagai peringkat termasuk dalam menyimak transaksi kewangan, meneliti akaun bank serta mendapatkan kenyataan daripada saksi-saksi yang relevan. Tambahan pula, Kes ini tidak melibatkan individu biasa sebaliknya seorang anggota polis yang mempunyai akses kepada maklumat dalaman dan sistem keadilan. Oleh itu, langkah-langkah siasatan perlu dibuat dengan penuh berhati-hati bagi mengelakkan kemungkinan berlakunya sabotaj atau sebarang usaha menutup kes dari dalam. Kebimbangan terhadap campur tangan dalaman juga bukan satu perkara baharu, terutamanya apabila melibatkan institusi yang sepatutnya menjadi penjaga keadilan. Selain itu, Proses pendakwaan di bawah pejabat peguam negara juga memerlukan masa. Pegawai pendakwa hanya akan meneruskan kes ke mahkamah apabila semua bukti mencukupi dan siasatan lengkap. Dalam sistem kehakiman Malaysia, ini adalah prosedur standard yang sering kali mengambil masa berbulan-bulan malah dalam kes yang unik boleh menjangkau beberapa tahun. Hal ini bukan sahaja bagi memastikan keadilan ditegakkan tetapi juga untuk mengelakkan sebarang kekhilafan dalam pendakwaan yang boleh menyebabkan kes gagal di mahkamah. Setelah semua proses tersebut selesai, Mahkamah Seksyen Shah Alam telah menjatuhkan hukuman penjara selama 3 tahun terhadap Korporal Azrul. Selain hukuman penjara, beliau turut dikenakan denda sebanyak RM80,000. Jika gagal membayar denda tersebut, Beliau akan dipercayakan selama satu tahun tambahan. Mahkamah bagaimanapun membenarkan penangguhan pelaksanaan hukuman dengan ikat jamin sebanyak RM10,000. Hukuman ini bukan sahaja bersifat menghukum individu yang bersalah tetapi juga memberi isyarat tegas kepada seluruh anggota penguatkuasaan bahawa tiada sesiapa pun yang kebal daripada tindakan undang-undang. Dalam erti lain, seragam biru bukan lesen untuk menyalahgunakan kuasa dan kuasa yang diberikan kepada anggota penguatkuasaan adalah satu amanah yang wajib dipelihara dengan jujur dan berintegriti. Namun, persoalan yang lebih besar yang perlu kita renungkan ialah kesan jenayah sebegini terhadap kedaulatan negara dan maruah sistem keadilan. Kes rasuah seperti ini walaupun kelihatan terpencil sebenarnya memberi kesan domino terhadap banyak aspek penting negara. Apabila seorang anggota polis menggunakan kuasa yang diberikan untuk membebaskan pesalah melalui wang ringgit, maka prinsip undang-undang mula tercemar. Ia secara tidak langsung menimbulkan krisis kepercayaan dalam kalangan masyarakat. Jika rakyat tidak lagi percaya bahawa undang-undang dilaksanakan secara adil, maka kita sedang menghadapi masalah yang lebih besar daripada sekadar satu kes rasuah. Kesan jangka panjang pula lebih serius. Antaranya, Malaysia boleh mengalami penurunan dalam indeks persepsi rasuah dunia sekaligus memberi gambaran negatif kepada pelabur antarabangsa. Ini boleh menghalang kemasukan pelaburan baharu kerana pelabur biasanya menilai kestabilan sesebuah negara berdasarkan kecekapan dan keboleh percayaan sistem perundangannya. Selain itu, keyakinan masyarakat juga boleh terhakis apabila rakyat mula percaya bahawa seseorang boleh membeli kebebasannya atau bahawa kuasa boleh digunakan untuk mengelak hukuman, maka rasa tidak adil akan menebal. Dalam jangka panjang, hal ini mampu menggugat kestabilan sosial dan menjejaskan keamanan negara. Daripada sudut pandang masyarakat pula, reaksi umum terhadap kes ini bercampur bau. Ramai yang menyambut baik tindakan mahkamah dan SPRM yang akhirnya membawa kes ini ke muka pengadilan. Ini menunjukkan bahawa walaupun mengambil masa, sistem keadilan tetap berjalan dan tidak berkompromi dengan perbuatan jenayah. Namun, terdapat juga suara-suara yang kecewa dengan kelewatan tindakan diambil. Mereka merasakan bahawa kes seperti ini seharusnya diselesaikan dengan lebih pantas agar tidak menimbulkan persepsi bahawa ada usaha untuk menyenyapkan isu. Dalam masa yang sama, masyarakat juga menuntut agar latihan integriti diberikan secara berkala kepada anggota penguatkuasa, bukan hanya selepas berlakunya kes. Masyarakat Malaysia hari ini semakin matang dan berani bersuara. Mereka menuntut ketelusan dan bertanggungjawab daripada semua institusi awam, sama ada polis, mahkamah maupun agensi penguatkuasaan lain. Suara rakyat ini merupakan satu bentuk semak dan imbang yang penting dalam sesebuah negara demokrasi. Kes Corporal Azrul bukan sekadar kisah tentang seorang individu yang menyeleweng. Ia adalah cerminan kepada cabaran yang masih wujud dalam usaha kita membina negara yang bebas rasuah, telus dan adil. Kepercayaan rakyat kepada sistem keadilan bukan sesuatu yang boleh diberi. Ia hanya boleh dibina semula melalui kejujuran, tindakan tegas dan kesungguhan untuk berubah. Dalam dunia hari ini, di mana maklumat bergerak pantas dan masyarakat sentiasa memerhati, hanya institusi yang berani berdepan dengan kebenaran akan terus dihormati dan diyakini. Semoga kes ini menjadi titik tolak kepada perubahan yang lebih menyeluruh dalam sistem penguatkuasaan negara. Terima kasih kepada rakan pembetak. Saya akan mengupas bahagian akhir. Mengapa kes ini dianggap menarik? Pertama, ia melibatkan anggota polis, simbol keadilan. Apabila mereka terlibat rasuah, kepercayaan masyarakat tergugat Kedua, suapan diterima bertujuan menutupi sesiatan jenayah. Ini menunjukkan undang-undang boleh dimanipulasi. Ketiga, sesiatan ambil masa hampir dua tahun. Timbul isu kecekapan dan ketelusan penyiasatan. Keempat, walaupun hukuman pendek, kes ini buktikan undang-undang masih berfungsi dan tiada yang kebal. Kelima, ia mengingatkan ke kita bahawa kuasa perlu disertai amanah dan etika, bukan sekadar patuh peraturan kesimpulan dan pengajaran. Kes ini bukan sekadar isu salah guna kuasa tetapi cerminan cabaran integriti dalam sektor keselamatan. Pengajarannya, yang pertama, amanah tidak boleh dikompromi. Yang kedua, undang-undang seperti Akta SPRM 2009 penting untuk memastikan keadilan. Yang ketiga, masyarakat juga berperanan sebagai pengawasan terhadap institusi keselamatan. Sebagai rakyat Malaysia yang cintakan negara, kita harus memahami bahawa integriti bukan sekadar slogan, tetapi asas pada sesebuah negara yang berdaulat dan dihormati. Kita perlu memupuk nilai-nilai ini sejak di bangku sekolah, di tempat kerja dan dalam sistem pentadbiran. Kerana hanya dengan menolak rasuah dalam semua bentuk, kita mampu menjamin keselamatan dan maruah negara untuk generasi akan datang. Rasuah bukan hanya soal wang, tetapi soal kehilangan kepercayaan, keadilan dan maruah negara. Sekian pembentangan dari kami. Semoga ia memberi kesedaran tentang pentingnya integriti dan institusi keselamatan. Terima kasih atas perhatian anda. Kami buka ruangan untuk sebarang soalan dan pandangan.